Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persoalan bagaimana caranya kita nak mengaplikasikan zat, sifat, asma, af'al dalam kehidupan kita. Soalan ni nampak mudah tapi panjang kalau kita nak berkongsi. Memang panjang lah. Penerangan 4 hari 4 malam boleh tentu habis. Cumanya secara umum, secara mudahnya adalah dengan cara kita kena buang keakuan diri kita. Kita kena keluar daripada diri Qadariyah kita ni, masuk kepada Jabariyah. Maksudnya kat sini kena bermula dengan merasakan diri kita ni, mencari diri yang la haula wala quwata illa billah. Selama ni kita kan duduk dengan Qadariyah, dengan daya usaha kita kan. Jadi diri tu yang perlu kita gerakkan, masukkan diri, bawa diri kita ni ke alam Jabariyah, sehingga kita jumpa diri kita yang la haula wala quwata illa billah. Maksudnya tanpa daya upaya. Pada masa dalam keadaan ini dulu, SB selalu orang kata bercakap dengan Allah, merayu Allah, minta Allah pandu. Sebab apa? Berdasarkan hadis kursi, Allah berkata kan, yang bawa maksud bahawasanya setiap kamu ni sesungguhnya dalam keadaan sesat kan, maka mintalah aku petunjuk, nescaya aku tunjukkan. Jadi Allah dah kata kita ni sesungguhnya setiap kamu adalah dalam keadaan telanjang, maka mintalah aku pakaian, nescaya aku berikan. Sesungguhnya setiap kamu ini adalah dalam keadaan lapar, maka mintalah aku makanan, maka nescaya aku akan berikan makanan. Dan setiap kamu itu berada dalam keadaan sesat, maka mintakanlah aku petunjuk. Jadi Allah dah bagi tahu diri kita ni macam mana. So diri kita yang la haula wala quwata illa billah ni yang kita nak kena jumpa dulu. Jadi macam mana nak jumpa diri yang la haula wala quwata illa, sedangkan kita rasa kita ada daya upaya. Jadi kita kena buang daya upaya kita ni dulu, buang usaha kita ni dulu. Bukan buang usaha macam mana, maksudnya kita meletakkan daya usaha tu pada Allah, pada kudrat dan iradat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menggerakkan kita kan. Jadi imam meminta pun, bila kita meminta, sebenarnya Allah memang nak bagi, jadi kita minta lah kan. Jadi bila kita dah rasa kita ni nak aplikasikan dalam kehidupan kita ni, jadi maksudnya Allah akan bagi. Jadi kita kena yakin. Bila dah ada gerak kita nak menuju kepada sesuatu, kita yakin Allah akan bagi. Dan cara dia minta sampai Allah bagi. Sebenarnya Allah dah bagi tapi kita tak perasan je. Allah bagi melalui perjalanan rohani kita. Bila kita sedar, kita akan faham. Sebenarnya Allah dah bagi, hari ni kita buat apa, esok kita buat apa, semalam kita buat apa. Kita kena kenal pasti. Di setiap apa yang kita lalui itu sebenarnya dah ada tajali tu kan. Cumanya kita tak perasan semuanya, sebab apa, semua ni dia mengambil masa yang panjang kan. Jadi kita kena renung bila berlaku sesuatu, apa yang Allah nak. Allah sedang ajar kita. Apabila kita berbuat, kita kena merenung di sebalik perbuatan kita tu, mana datangnya sumber tu. Jadi kalau kita tahu kita sedang bercakap ni Allah yang gerakkan, bahawasanya itu adalah daripada af'al Allah kan. Kalau kita tahu kita bercakap tu daripada sifat Allah, maha mendengar, maha melihat kan. Jadi maha berkata-kata kan. Jadi itu adalah daripada sifat Allah. Jadi semua itu kita tahu bahawasanya bila kita pulangkan kepada Allah, bila kita balik kepada Allah, makanya kita ni tak ada apa-apa lah. Kita cuma seumpama benda mati kan. Jadi bila setiap sesuatu kita berbuat, kita ingatkan diri kita itu adalah daripada Allah, insya-Allah mudahlah untuk kita mengaplikasikan dalam kehidupan kita. Tapi dalam masa yang sama, jangan pula kita menisbahkan Allah itu seperti kita kan. Itu yang kita nak hati-hati. Nanti kan kita duk fikir katakan kita ni sifat kita nak tidur, nak makan, nak minum, sedangkan Allah tidak bersifat dengan benda-benda yang macam tu kan. Jadi kena ada batas dia lah, batas kita sebagai makhluk ni,
dan Allah sebagai Maha segala tu, kita kena ada batas dia lah kan. So setiap benda tu kita kena ingat ada batas. Jadi walau apa pun, segala-galanya kena bermula dengan penyerahan diri kita pada Allah, sehingga kita merasakan diri kita yang tak ada daya upaya tu, barulah kita akan mudah untuk aplikasikan semua tu dalam kehidupan kita. Sebenarnya dia proses tu dia step by step. Kadang dia dah berlaku serentak tapi kita tak memahami. Tajalli asma kan, tajalli macam mana Allah memasukkan tajalli asmanya dalam diri kita. Contoh kan, Allah itu maha memaksa. Dia memaksa kita apa? Memaksa kita untuk patuh. Patuh kepada apa? Patuh kepada hak. Jadi bila Allah Ta'ala memberi kita ujian-ujian, sebenarnya dia memaksa diri kita untuk pergi kepada kebenaran. Jadi daripada asma tu dia ada af'al kat situ. Daripada nama Allah kan yang memaksa kita kan. Jadi pada masa dia tidak bercerai tanggal dengan af'al. So dia beri kita ujian. Daripada sifat dia yang maha memaksa kita tu, dia memberi ujian. Jadi kita terpaksa menyambut ujian. Jadi itu adalah af'al. Jadi pada masa yang sama pula kita minta perlindungan daripada dia, minta pertolongan daripada dia kan. Jadi sifat Allah itu maha membantu, maha menolong, sebaik-baik pelindung, sebaik-baik pembantu kan. Jadi kat situ balik semula kepada af'al Allah. Jadi berbalik kepada sifat Allah juga. Sebenarnya dia tak pernah terasing pun. Wa imma asma, af'al, zat, sifat semua tidak terasing. Dia datang serentak. Tapi kita saja yang tak dapat menyelami. Kan, contoh tadi Allah paksa kita, contoh kan, Allah paksa kita jatuh. Contoh kita tengah-tengah berjalan, tiba-tiba kita jatuh. Allah paksa kan kita. Ada berlaku apa-apa lah, minor accident ke apa kan, kita jatuh. Bila kita jatuh kan, jadi kita pun nak merawat diri kita pun, kita nak minta kita sembuh pun kita minta dengan Allah. Jadi Allah maha merawat kita, menyembuhkan kita, melindungi kita daripada penyakit kita semakin menjadi teruk kan. Jadi kat situ balik kepada asma Allah, balik kepada sifat Allah. Yang mana semua itu pun tidak lari daripada zat Allah. Jadi semua sebenarnya dia serentak, cuma kita tak kurang memahami sebab kita tak mendalami apa yang di sebalik kehidupan kita. Jadi setiap saat dalam kehidupan kita ni, macam mana kita nak memasukkan semua tu adalah dengan cara kita setiap saat kita kena kembali kepada Allah. Contoh kita nak tidur, aku nak tidur ni, Allah tak tidur, jadi aku mengantuk ni, ya Allah bagilah aku tidur barang sekejap, aku jagalah aku, ya Allah. Sesungguhnya kalau aku mati semasa aku nak tidur ni pun, aku serahlah, kau ampunlah aku, ya Allah. Istighfar tidur, serah diri kepada Allah. Jadi apa saja yang kita nak buat, sentiasa kena serah diri kita pada Allah. Wa imma kita nak tidur, wa imma kita nak makan kan. Contoh kita nak makan kan, kalau orang nak buat jahat kat kita, letak racun, kita tak tahu. Jadi sebab tu kita kena sentiasa beringat, kena sentiasa lillahi ta'ala kan, sentiasa bismillah kan. Jadi bila kita nak tidur, nak baring sekejap kan, nak sebelum zuhur ni, kita nak baring tu, letak aku nak tidur ni sekejap, ya Allah jagalah aku, ya Allah. Kalau aku mati ke apa saja yang kita nak cakap dengan Allah. Lepas tu kita bismillah, bacalah apa-apalah, la haula wala quwata illa billah ke apa kan, bismillah tawakkaltu ala Allah ke, baca. Lepas tu kita tidur sikit tidur kan. Kalau kita tak sempat pun, kurang-kurang kita bismillah pun tak apa dah kan, niat Allah dah tahu kan. Jadi setiap benda pergerakan kita ni, kalau kita paksa diri kita untuk lillahi ta'ala kan, untuk bismillah kan, insya-Allah, maka setiap saat kita akan ingat dan dalam lindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya segala tajalli tadi berada dalam diri kita dan diaplikasikan dalam diri kita, sehinggalah kita betul-betul boleh istiqamah. Istiqamah pun dengan diri kita yang sebahina-hina ni lah kan. Kalau Allah tak bagi, tak dapat. Tapi mustahil lah Allah itu tak bagi.
Sebab Allah itu dia malu bila kita minta kalau dia tak bagi. Jadi kita kena minta lah. Jadi bila Allah dah makin kasih, dah makin sayang dengan kita, dia makin mudah bagi apa yang kita nak. Jadi kena merengek, kena minta dengan dia, insya-Allah apa yang kita nak Allah Taala akan permudah. Dan kita boleh rasa sebenarnya. Rasa macam mana kalau kita sebelum ni susah nak ingat Allah ini, kita bila kita dah paksa-paksa dah mula-mula istiqamah kan, sikit-sikit. Ada masa kita tak ingat pun Allah kita nak tidur, tapi kita letak je kepala kita terus ingat Allah. Maksudnya Allah dah masukkan istiqamah tu dalam diri kita, jadi syukurlah banyak-banyak. Dia boleh tahu sebenarnya kita ni dah sampai tahap mana adalah diri kita sendiri. Yang mana di saat kita lupa nak buat sesuatu tu, lupa untuk lillahi ta'ala kan, tapi bila kita letak je kepala, contoh kan kita nak baring, sebelum tu kita tak ingat pun Allah. Bila kita letak kepala terus ingat Allah, kita pun bismillah, kita apa ya Allah, terus lena. Jadi maksudnya dalam hati kita asal tak ingat, tapi Allah bagi ingat. Itu menandakan kontak kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu dah makin bagus lah. Itulah cara untuk kita mengesan perubahan-perubahan pada diri kita, insya-Allah.